Patah nak ikut jalan ni juga. What? Blaming me. Okay, me. My fault. Saya yang ngada-ngada nak ikut jalan ni. Orang dah kata ikut waste tu selalu ni. Dia dah calculate semua. Traffic semua. So dia akan find the best way, the best road untuk kita sampai destinasi kita cepat. Kan? Betul tak? Betul? Setuju tak? So sometimes waste is wasting time. Never. Sometimes I tell you, waste always right. Kan? Okay, tadi dia telah siapa cakap. Team Fatah? Siapa team Fazura cakap waste tak betul? Siapa team Fatah cakap waste betul? Sistem. Kenapa dengar lagu isteri? Kalau kita sama bosan kan, tengah start dekat traffic, so kita boleh